Allah tidak izin. Dah tu bukan rezeki, bukan ar-rizqu ma yang fa'uka, rezeki benda yang beri manfaat kepadamu. Contoh gini. Kita ambil nasi, kita bubuh dalam mulut. Dan bila kita telan, menjadi darah, menjadi daging, menjadi tenaga bagi kita. Itu baru dinamakan rezeki. Atau duit tu kita boleh buat beli kereta dan kita dapat naik kereta tu bawa kita ke sana kemari, itu namanya rezeki. Dia bukan mesti makanan yang fa'uka. Batu kadang-kadang kita pegang tangan, kita ingat boleh masuk dalam mulut makanan, catup di ayam. Pernah tak? Makanan dia buat lari di ayam. Pergi kedai minum air, kadang-kadang nak pegang roti, ayam catup. Nampak tak? Dia tukang bayar, ayam kenyang. Ayam tu jangan marah. Kalau orang cerdik, dia biar ayam tu ambil roti dia. Sebab ayam ni mari ajar dia, nak kabar, kalaupun benda dah di tanganmu, tapi tidak ditulis sejak azali bukan rezekimu, tak masuk dalam mulut. Ni kita bodoh kerja kau ayam, siapa Syah Alang kerja? Nampak? Ayam nak tazkirah kita, nak memperbarui tauhid kita. Bahawa walaupun mu pegang, belum tentu yang fa'uka masuk jadi darah, jadi daging. Faham tak? Tu hak pegang tangan, hak burung dalam mulut, pernah tak jatuh? Pernah tak? Itu tazkirah. Tu kuliah ajar kita. Tak usah kata hak tangan dalam mulut dah jatuh. Tergolek jatuh bawah, nasi kapik. Nah, tu dalam mulut, kadang-kadang duk tekak, tengah kunyak dah, keluar balik. Nampak? Tengah kunyak dah. Bini duk di rumah, kunyak nasi. Laki duk jabat, cakap anak bini seorang lagi, bersembur bini di rumah. Ha, tu hak dalam kunyak dah. Nak kabar, walaupun mung kunyak dah, faham tak kunyak? Sini panggil benda? Kunyak. Gitu. Kita tak reti sini. Kita faham Terengganu ke? Neh? Ha. Kalau Terengganu panggil kunyak. Nah, ha, dia hawa-hawa Perancis sikit. Kita kunyah dah pun. Nah, keluar balik, tak jadi darah, tak jadi daging, tak jadi lemak, tak jadi protein pun. Tu baru kunyah. Ada tak hak telang dah, keluar balik? Ada tak? Ada. Dia panggil benda. Mun muntah. Mana dah tak jadi tenaga, dah jadi kalori, dah jadi darah. Tak dah. Kenapa? Azali tidak tertulis rezeki kamu. Kalau tulis rezeki, dah muntah, duduk dalam perut, jadi darah, jadi daging, jadi lemak, jadi kalori dan sebagainya. Maka bila jadi darah, jadi daging, yang fa'uka beri guna kepadamu, bila beri guna kepadamu, namalah dia ar-rizqu. Nampak? Itu semua pelajaran. Nah, panggil mutah. Nah. Kalau budak-budak dipanggil je jeluak, orang Terengganu panggil. Orang tua dia panggil mutah. Nah, budak-budak jeluak, benda yang sama je. Nah, benda sama budak-budak. Takkan orang tua panggil jeluak. Ai jeluak semalam. Nampak? Keluar balik jangan tu tengok orang nak mana orang ngandung orang pregnant. Neh, sini panggil benda orang Terengganu panggil perut besar. Orang perut besar. Perut besar ni maknanya orang ngandung, sini panggil benda hamil. Okey benda. Hamil. Ha, Terengganu orang perut besar. Nah, perut besar cek sini mesti panggil. Nah, orang Kuala Lumpur dia perut besar. Orang gemuk, orang gemuk. Kan dia bunyi kan wek-wek, nak utah ke benda? Tak, orang gandu kan nak utah tak? Alhang ke benda? Itu sebab tu masuk roh. Roh masuk dalam badan. Faham? Masuk dalam badan jadi tak selesa. Jadi nak utah macam-macam. Nak? Kan kena nak orang baru kahwin. Baru kahwin kan? Nak? Bila kahwin, mak tok tua tok tunggu lah. Bila natu aku nak utah? Maknanya nak ke cucu. Nah, ibarat kinayah cakap, dia tak kata bila nak timang cucu. Dia kata bila menantu aku nak mutah. Tak mutah-mutah pun, tunggu dengar, tak mutah. Ngolek. Warna bang,
Setahun lebih dah anak kita kahwin, tak mutuh pun. Dah ada mak tok tua mutuh. Faham tak? Faham tak apa? Jadi